Salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. saudara saudara sekalian, ini satu jawapan daripada Anwar Ibrahim yang kita tunggu-tunggu. Akhirnya Perdana Menteri ke-10, Anwar Ibrahim bersuara isu dakwaan kes hasutan Muhyiddin Yassin di bawah akta hasutan di Mahkamah Session Gua Musang baru-baru ini. Akhirnya Anwar Ibrahim bersuara kita sangka dia akan berdiam diri Rupa-rupanya dia akhirnya menjawab Seperti yang kita tunggu-tunggu Kata Anwar Ibrahim Terlanjur cakap kamu hadap Itu kata Anwar Ibrahim memberitahu Muhyiddin Bak kata pepatah Melayu Berani kerana benar, takut kerana salah Terlanjur perahu boleh ditarik Terlanjur kata tak buruk padahnya ah, Itu perlu dihadap oleh Muhyiddin Perdana Menteri berkata, beliau tidak campur tangan siasatan ke atas Muhyiddin Yassin. Sebaliknya tindakan diambil selepas Istana Pahang sendiri yang membuat laporan polis. Kalau ramai yang mengatakan bahawa tindakan pendakwaan akta hasutan terhadap Muhyiddin Yassin itu adalah kerana campur tangan kerajaan itu semua adalah bohong dan fitnah. Kerana siasatan tersebut dan pendakwaan tersebut lahir daripada siasatan yang dibuat beratus-ratus orang. Bahkan ada laporan mengatakan Muhyiddin mencipta rekod mendapat 300 lebih laporan polis uh, dalam satu-satu isu atau satu-satu kes. -satu dan tidak ada satu pun laporan dibuat oleh kerajaan. Yang paling teruk sekali ialah Muhyiddin telah pun dilaporkan sendiri oleh Istana Pahang betapa seriusnya um, kes Muhyiddin sehingga menimbulkan murka Istana Pahang. Anwar Ibrahim mengingatkan semua pihak termasuk pembangkang tidak mempersoalkan siasatan terhadap pengerusi Perikatan Nasional PN Muhyiddin Yassin di bawah akta hasutan. Perdana Menteri berkata pihak yang terlanjur dalam ucapan termasuk Muhyiddin perlu menanggungnya dan tidak menjadikan ia isu untuk kepentingan politik. Kata Anwar Ibrahim, kamu melanggar peraturan dan kamu telah terlanjur. Maka, kamu kena hadapinya. Katanya ketika ditemui media selepas menghadiri majlis perasmian dan pecah tanah Residensi Surya Madani di Taman Desa. Beliau mengulas kenyataan Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin yang menuduhnya dan pemimpin Pakatan Harapan dalam kerajaan hipokrit kerana menggunakan akta hasutan terhadap presiden bersatu itu. Semalam Hamzah berkata, Anwar dan PH berulang kali secara zalim menggunakan akta hasutan selepas berkuasa untuk menekan dan menindas lawan politik. Manakala bekas ketua setiausaha sulit Muhyiddin Marzuki Muhammad berkata, Terdapat dasar moratorium menggantung akta hasutan ketika bekas Perdana Menteri menjadi menteri dalam negeri. Beliau turut membidas kerajaan perpaduan yang didakwanya menggunakan akta itu walaupun sebelum ini mereka menganggap ia sebagai zalim. Sementara itu Anwar berkata beliau tidak campur tangan siasatan ke atas Muhyiddin. Sebaliknya tindakan diambil selepas Istana Pahang membuat laporan polis laporan dibuat oleh Istana Pahang jadi tak usah dia main pusing sini sana tak usah dia pusing dia tahu cuma dia nak main politik isu ini diangkat Istana Pahang kata Anwar Ibrahim jadi saudara sebelum kita berpisah apa pula komen dan pendapat anda Adakah anda juga setuju dengan apa yang dikata oleh Anwar Ibrahim terlanjur cakap kamu hadap bak kata pepatah Melayu terlanjur kata uh, terlanjur perahu boleh ditarik terlanjur kata buruk padahnya itulah yang diberitahu oleh Anwar Ibrahim terhadap Muhyiddin kata Perdana Menteri uh, Malaysia yang ke-10 beliau berkata beliau tidak campur tangan siasatan ke atas Muhyiddin Yassin Sebaliknya tindakan diambil selepas Istana Pahang membuat laporan polis bersama dengan lebih 300 laporan polis terhadap Muhyiddin Yassin dalam satu-satu kes. Bayangkan begitu banyaknya laporan polis yang telah dibuat. Anwar Ibrahim juga berkata pihak yang terlanjur dalam ucapan termasuk Muhyiddin Yassin perlu menanggungnya dan tidak menjadikan ia isu untuk kepentingan politik. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. AMNO dan Pakatan Harapan Barisan Nasional akan bercerai dalam PRK Mahkota. Persoalan besar itu kini mula timbul apabila banyak kata-kata yang kononnya AMNO mula menjadi dominan, AMNO kini menjadi kuat dan amno macam seakan-akan mula tunjuk taring. Lebih-lebih lagi dengan kenyataan-kenyataan terkini daripada Ketua Pemuda AMNO, iaitu Dr. Akmal Saleh. Ketua Pemuda AMNO, Dr. Akmal Saleh ketika PAU 2024 baru-baru ini tidak menolak. Kemungkinan parti itu akan bertanding secara solo dalam PRU 16 akan datang. Ramai juga netizen dan juga penganalisis politik, pemerhati politik juga netizen menyatakan mereka menyokong kalau benar-benar AMNO -benar bergerak dengan solo. Nak tengok sebenarnya berapa kebenaran boleh tercipta ataupun itu sekadar kesombongan semata-mata, keegoan semata-mata. Nak tengok sejauh mana AMNO telah bangkit, sejauh mana AMNO boleh menang kerusi kalau mereka bergerak solo dan bertanding pula dengan Pakatan Harapan. Katanya AMNO masih belum membuat sebarang keputusan untuk bekerjasama dengan siapapun pada PRU16 nanti. Ramai netizen kata Akmal Saleh ini seakan-akan macam jadi ejen Perikatan Nasional pula kata mereka kerana banyak kali dasar yang dikemukakan oleh Perikatan Nasional pula yang disokong oleh Akmal Saleh. Tetapi banyak dasar yang dibuat oleh kerajaan khususnya oleh Anwar Ibrahim Banyak kali juga ditentang oleh Akmal Saleh Padahal dia lupa dia adalah sebahagian daripada kerajaan perpaduan Kata Akmal Saleh mungkin hari ini kita bersama orang itu Tapi minggu depan kita mungkin akan berubah kata Akmal Saleh lagi Apa yang dimaksudkan oleh Akmal Saleh ini? Adakah beliau maksudkan mereka akan bekerjasama bersama lagi sekali lagi dengan Perikatan Nasional Bersatu dan PAS? Kalau itu berlaku lagi, semoga maju jaya. Jadi sudah tentu opsi itu terbuka kata Abdul Saleh. Mungkin juga kita boleh bersama mana-mana parti selagi mana dia menguntungkan bangsa, agama dan negara katanya. Meskipun begitu... Dua pemimpin utama AMNO semacam menolak pendirian sebagaimana dinyatakan Dr. Akmal Saleh itu. Presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi berkata, perkara itu perlu difikirkan dengan teliti kerana mengharapkan undi daripada ahli AMNO semata-mata tidak mencukupi untuk memperoleh kemenangan. Sebelum kita ingin mengambil pendekatan go solo, Adakah ia merupakan langkah terbaik dalam keadaan politik semasa? Berdasarkan data dan sentimen sekarang, apakah kelebihan yang kita ada, kata Zahid Hamidi? Dengan pertambahan pengundi baru pula, dapatkah kita menguasai persepsi mereka? Ahli UMNO saja tidak mampu memenangkan kita. Yang menjadi penentu adalah pengundi di luar sana. Yang di luar itu jauh lebih besar peratusannya dah jauh lebih ramai jumlahnya kata beliau. Timbalan Presiden AMNO Muhammad Hassan berkata masih terlalu awal untuk AMNO memutuskan sama ada untuk bergerak secara solo atau sebaliknya pada PRU akan datang. Menurutnya adalah tidak adil untuk AMNO melihat atau menilai perkembangan semasa parti ketika ini untuk memutuskan perkara itu sedangkan PRU 16 belum lagi ditentukan tariknya. Keputusan untuk bergerak solo atau mengadakan kerjasama dengan mana-mana parti akan diputuskan apabila tiba masanya kata beliau. Artinya, AMNO belum ada kata putus lagi. Dalam waktu terdekat ini selepas menang di Negiri, cabaran yang bakal menanti AMNO ialah PRK Dun Mahkota yang diadakan 28 September tahun depan, eh, bulan depan. Tidak sebagaimana Negiri yang hanya ada pengundi Melayu dan orang asli, Mahkota yang mempunyai lebih 66,000 pengundi sebaliknya memiliki komposisi Melayu sekitar 54%, Cina 35% dan India 8%. Dengan itu, sebagai memenuhi kehendak atau keinginan Dr. Akmal itu, apa kata jika UMNO cuba bertanding solo di Mahkota nanti? Mana tahu jika UMNO boleh menang di Mahkota tanpa bantuan DAP? tentu lebih senang diputuskan pendirian bergerak solo itu lebih awal lagi ada berani scan untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe